Terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Sejak 2010, Melaka melaksanakan pelbagai aktiviti mengimbangi pembangunan agar selari dengan kehendak komuniti hijau dunia bagi mengurangkan karbon dan pemanasan global. Inisiatif yang dijalankan dalam tempoh 7 tahun itu berjaya meraih pelbagai anugerah, antaranya Green Apple Award 2013-2014, Keta Excellent Award dan ASEAN Energy Award 2014. Nazira Ripin ada butirannya. Fasa pertama menghijaukan Melaka menerusi pra penjimatan elektrik termasuk langkah memasang lampu smart LED turut membantu orang ramai dan peniaga mengambil langkah penjimatan. Lepas saya menggunakan LED ni dapat menjimatkan karen lah. Sebelum ni saya tak menggunakan LED, dah setahun saya buka barbershop. Dapat kurangkan separuh daripada bil elektrik sebelum ni lah. So gunakan LED. Kedai kita sudah lama pakai LED. Dari costing kita dulu pakai beza dia punya LED sama biasa punya bulb, dia betul-betul banyak jimat kita punya elektrik. Menurut pengarah Perbadanan Teknologi Hijau Melaka, Datuk Kamaluddin Maksyah, fasa pertama menghijaukan Melaka termasuk pra-projek penjimatan elektrik di 9 bangunan kerajaan negeri antaranya Wisma Negeri dan Melaka Sentral. Langkah itu berjaya menjimatkan kos pembayaran elektrik sehingga 40%. Kerajaan negeri memperuntuk kira-kira RM200 juta ringgit bagi meneruskan projek penjimatan tenaga EPC yang melibatkan pemasangan lampu smart LED di seluruh negeri bersejarah ini. Kita telah melaksanakan pilot projek pemasangan lampu LED street lighting ini di beberapa PBT. Tetapi yang ini yang kita akan laksanakan dengan pihak ADB adalah menukar boleh dikatakan keseluruhan lampu-lampu jalan yang ada di Melaka sekarang ini kepada smart LED yang berjumlah 107,000 lampu kesemuanya. Menempuh fasa kedua, usaha pembangunan teknologi hijau diteruskan di 6 bangunan kerajaan negeri bagi melestari dan mengklasifikasikan bumi Melaka ini dalam kelompok hijau dunia. Kerajaan negeri juga meneruskan usaha menjaga alam sekitar dengan memperkenal penggunaan 2 bas elektrik Ogos tahun lalu. 30 bas lagi menjelang akhir tahun ini. Bas yang bergantung kepada kuasa bateri 100% itu mampu berjalan sejauh 180 km dan mengambil masa kira-kira 100 minit untuk dicas sepenuhnya. Stesen pengecas bateri disediakan di 5 laluan utama tersebut seperti Melaka Central, Alor Gajah Central, Jasin Central dan Sungai Rambai. To travel on the electric bus now, and of course it's good for the environment, for everybody. No gases, no fumes. So, I hope it's going to be okay. Bila gunakan bas elektrik ni, dia bagus sebab dia tak keluarkan karbon dioksida. Jadi pokok-pokok kita pun tak terjejas, kita punya alam sekitar kita baik sebab kenalah dengan tema Melaka kan, bumi hijau. Jadi inilah dia salah satu contoh yang bagus. Selain itu, kerajaan negeri membina kompleks hijau solar yang menyalurkan tenaga elektrik kepada 1,800 rumah setiap hari. Projek yang dibina atas tanah berkeluasan 14 hektar itu dijangka mampu mengurangkan penghasilan karbon sehingga 136,700 tan dalam tempoh 21 tahun yang secara langsung mengurangkan masalah pemanasan global. Bagi memastikan kelangsungan teknologi hijau, ia tidak boleh diletakkan di bahu kerajaan semata-mata kerana tanpa kesedaran daripada masyarakat dan perlunya kita menjaga flora dan fauna, mengamalkan kesedaran sivik secara optimum, kita mungkin mengalami masalah pemanasan global pada masa akan datang. Laporan Nazrah Ripin bersama jurukamera Hasrul Rashidi untuk RTM. 71 motosikal menyertai konvoi promosi Gegau Sehatiku at RTM sempena ulang tahun RTM ke-71 di Melaka, anjuran Melaka FM.
Konvoi sejauh 210 km itu disertai DJ dari Melaka FM, Asyik FM, Radio Klasik FM, kru RTM serta belia dan pendengar Melaka FM. Konvoi bermula dari RTM Melaka hingga Rim di Jasin melalui beberapa daerah di sekitar Melaka, Johor dan Negeri Sembilan. Menurut Ketua Bahagian Rancangan Melaka FM, Izam Haji Siddiq, program itu bertujuan mempromosikan Karnival Gegau Negara Kusahati at RTM yang diadakan di Stadium Jasin Melaka pada 31 Mac hingga 2 April depan. Ini memang kita gembira lah sebab mempertai dengan Karakan dan juga RTM. Memang satu yang menarik lah dan lain pada lain. Ini macam seronok sangat-sangat lah sebab kita campur ramai-ramai naik motor. And then kita, yelah, boleh mengelakkan silaturahim lagi kan. Kiranya gembira lah. First time join ni RTM yang event. So rasanya sedap and enjoy the ride. Okay. So, puas hati lah kiranya. Program ini kerjasama Majlis Perbandaran Jasin MPJ, Polis Daerah Tangkak dan Polis Daerah Tampin. Paparan itu mengakhiri sumbangan berita dari Bandaraya Melaka Bersejarah. Kembali kepada rakan penyampai di Angkasa Puri untuk berita seterusnya.